Manusia mana yang nak rindukan binatang? Terkedu lah boy. Kan. Tengok, si awak boleh boleh tengok siapa yang jahat lah ni. Apa yang Isha jahat? Benar dia jahat. Tapi dia tak tunjuk. Tukar, tukar. Tukar macam nanti. Hoi. Tukar, tak menarik. Takut. Takut kena tindih sungguh ke batu. Isha. Isha boleh terima boy tak? Terima duit boleh? Dia bagi duit tak? Terima boy. Terima duit boleh? Duit boy. Tolong terima boy eh. Terima duit boleh? Boleh nak bagi duit kan esok? Kita tak ada gigi ya Syah. Kepala boy. Nak ambil nak ni. Nak ambil nak ni. Boy handsome untuk Isha, betul boy handsome, boy terlalu handsome untuk Isha, benar. Kalau dia fikir-fikir lah, kalau korang tak fikir dia jadi tapi dalam mimpi lah bangun mimpi tu dah bangun mimpi tu dah Rai, tukar. Isha suka boy ke dog? Boy suka Isha. Boy suka Isha. Ambil. Betul. Aduh. Ambil aku ni. Tak ambil lagi. Tahu. Okay, boy. I love Malaysia. Tak ada. Lambat lagi. Benar ni, ni Malaysia kan okay, bunyi macam Syah-Syah sikit tapi dia malu so dia letaklah Malaysia. Malaysia ni. Eh anjing. Ika kata Ika kata Isha kata boy terlalu baik untuk Isha habis nak boy jadi jahat ke? Ya. Nampak. Malah lah yang boy. Ingat boy, aku suka lah yang boy. Ha. Boy nak tidur. Nak tidur? Ya. Yeah. Jangan lupa call kita tau. Buat apa yang ke kantor sini? Malu kita. Aduh. Jangan kita malu. Okay, Syah. Tak perlu lah yang buat setiap menanti. Oh, tidur orang. Oh. Kiyo lah sangat. Oh, tidur orang. Kiyo lah sangat. Eh, main panggilan luar pula. Apa orang kira? Tak apa. Apa nak tidur? Bye. Bye, boy. Esok. Bye, Kak. Good night. Boy, dah tak ambil esok, kan? Ah, insyaAllah. Bye, Syah. Good night, Syah. Bye. Sweet dream. Good night, boy. Jangan lupa call. Tiba.